Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Hafizah dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Xiaomi melancarkan telefon pintar terbaru iaitu Mi 9 Pro 5G. Ia hadir dengan skrin 6.4 inci Super AMOLED Full HD Plus, dijana chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM, storan 512GB serta sokongan 5G dengan 7 antena. Melengkapkan peranti adalah kamera utama 48, 16 dan 12MP, kamera suar foto 20MP dan bateri bersaiz 4000mAh. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai peranti untuk pasaran tempatan. Selain itu, Xiaomi turut hadir dengan sebuah peranti konsep iaitu Mi Mix Alpha. Peranti ini mempunyai skrin yang melitupi hampir keseluruhan bahagian peranti. Untuk spesifikasi lain, ia membawakan janaan chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM, storan dalaman 512GB serta sokongan teknologi 5G. Untuk rakaman gambar, ia menyertakan kamera utama 108, 20 dan 12MP selain boleh merakam gambar suar foto melalui kamera utama. Namun, peranti ini dikatakan tidak akan ditawarkan kepada umum. Samsung melancarkan sensor ISOCELL Slim GH1 sebesar 43.7MP. Sensor ini menyokong sistem penstabilan imej elektronik EIS, sistem pemfokusan Super PD serta hadir dengan teknologi TetraCell. Ia dilihat hadir dengan saiz fizikal yang kecil iaitu sebesar 0.7 mikrometer. Seterusnya, Grab memperkenalkan program impak sosial Grab for Good. Program ini bertujuan untuk memperkasakan rakyat di rantau ASEAN dengan pengetahuan dan kebolehan digital. Antara matlamat yang ingin dicapai termasuk memperbaiki pengetahuan dan penyertaan digital, memperkasa perniagaan kecil dan membangunkan tenaga-tenaga kerja yang sedia untuk masa hadapan. Matlamat ini sudah dijalankan dan bakal berlangsung sehingga 2025 kelak. Google pula memperkenalkan perkhidmatan terbaru mereka yang dinamakan Google Play Pass. Menurut Google, ia dilanggan secara bulanan selain menawarkan sebanyak 350 aplikasi dan permainan setakat ini. Walau bagaimanapun, perkhidmatan ini hanya boleh dilanggan oleh peranti Android di Amerika Syarikat sahaja. Yahoo Mail kini hadir dengan fokus baru untuk pengurusan email. Melalui kemaskini baru, pengguna boleh menetapkan notifikasi, mengakses pelbagai attachment di tab khusus, menetapkan tema khusus untuk sesuatu kategori email serta boleh untuk nyalangkan sejumlah email. Versi baru untuk aplikasi ini boleh mula dimuat turun pada Android dan iOS. Akhir sekali, SKMM mengumumkan Malaysia akan beralih ke siaran televisyen digital MyFreeView bermula 31 Oktober kelak. Buat masa ini, MyFreeView hadir dengan 15 rangkaian televisyen digital yang boleh ditonton secara percuma. Jadi, itu sahaja rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.